Hello, kids. Grab. Grab. Panda. Panda. Shark. Shark. Tiger. Tiger. Scorpion. Scorpion. Whale. Whale. Loin. Loin. Dinosaurus Rex. Dinosaurus Rex. Duck. Duck. Shark. Shark. Grab. Grab. Sheep. Sheep. Beetle. Beetle. Deer. Deer. Cat. Cat. Hammer shark. Hammer shark. Bat. Bat. Pink fish. Pink fish. Lobster. Lobster. Sea lion. Sea lion. Octopus. Octopus. Thanks for watching.